Ada satu si ikan kikik, badan licin tidak bersisik, taruh di bakul lendir menitik. Assalamualaikum dan salam sejahtera semua. Resepi kita hari ini adalah sangat special, iaitu tadik dengan Shirazi salad. Tadik maksudnya kerak di bawah periuk tu yang orang Iran suka. Kalau kat Malaysia siapa masak nasi kerak tu orang tak mau makan. Tapi di Iran mereka berebut. Lagi gelap tadik tu, kerak tu lagi mereka suka. Dan sejarahnya orang Iran dia memang they take rice very serious, ha? Dan beras di Iran tak pernah diekspor ke luar negeri sebab untuk consumption mereka pun tak cukup. Dan nasi ini kita masak dengan saffron lah, iaitu the most expensive spice in the world. Nanti puan-puan tengok lah yang saya nak buat tadik. Dan lagi satu, selalu tadik dimakan dengan Shirazi salad. Salad Shirazi ini berasal pada provinsi Shiraz di bahagian selatan Iran. Dan salad ni simple saja. Dia dengan pakai timun, pakai tomato, pakai dry mint iaitu pudina kering, lemon juice dan apa ni onion iaitu bawang. Itu saja simple. Kat di Iran makannya dia punya food sangat fresh. Jadi kalau fresh tu simple saja, tak payah banyak cerita, dan saladnya sangat-sangatlah sedap. Nanti puan-puan tunggulah, saya nak tunjuk cara kita buat tadik dan Shirazi salad. Kalau tuan-tuan semua mau kenal, yang mana daun duku, yang mana daun inai, yang mana semut putih, yang mana anai-anai, yang mana roti prata, yang mana roti canai. Aduhai tuan-tuan, janganlah cakap rosom, daun inai tak berbau, daun duku bau harum, semut putih anai-anai, ya memang satu kaum, roti prata roti canai. Asal dari lempung gandum, yang mana dia panjap, yang mana dia Bengali, yang mana dia pekak, yang mana dia tuli, yang mana dia gatal, yang mana dia geli, yang mana dia ramas, yang mana dia uli. Panjabi Bengali nah, bulu sampai ke mata, pekak dan... Okay, lah ni saya nak tunjuklah cara kita nak buat tadik, ya. Pertama sekali, ayam kena mendidih. Okey, ayam kena mendidih. Kita letak garam ni. Lebih masin pada ayam laut. Banyak tak apa. Sebab lepas ni kita nak toast. Jadi orang Iran, mereka very particular about their rice. Ha? Sebelum kita semua, saya nak tunjuk macam mana kita nak keluarkan saffron daripada saffron flour. Ha? Ni, saffron ni. Kita ada sini. Ni dah nak angkat saya bagi ni. Ehsan ni. Okey, macam mana kita nak ni? Kita ambil segenggam macam ni lah. Okey. Tudung balik sebab mahal lah. Ni yang kita pakai, macam mana kita nak ni? Kita pakai gula batu sikit lah. Gula batu ni. Saya tenyeh. Okey. Licin tidak bersisik, taruh di bakul lendir menitik, suka makan. Tengok ni kan, saya dah apa tenyeh saffron ni dengan gula batu. Lepas tu kita kena letak, bukan yang mendidih lah, yang panas lah. Tengok lah. Nampak dah warna golden dah. Dah keluar ni kan. Yang kita letak, put aside lah. Tengok ayam yang letak garam tu dah mendidih. Ni saya nak masuk beras lah. Tengok lah. Ni beras ni pun kita kena masak, kita kena cuci dia sampai ayam putih lah. Mana kata apa ni, kanji semua dah keluar lah. Orang Iran, they are so particular about mereka punya beras. Nah? Jangan kita duk buat tahanan kat mereka. Okay, ni kita biar. Dia mendidih dalam lebih kurang 7 minit. Sementara kita tunggu beras ni nak rebus sampai 7 minit, kita buat Shirazi salad. Nah? Shirazi salad ni daripada province southern Iran lah. Di mana salad ni di invent. And orang Iran kan, dia tak ambil tengah ni tau. Okay. Okay, ni saya buang lah. Pergi kat saya punya worm. Okay. Okay.
Saya buat sini lah. Sebelum saya buat Shirazi salad ni, saya message anak angkat saya dengan isteri dia, Ehsan dengan Mahfam ni, kata dia nak betul-betul lah nanti nak buat orang punya makanan silap resepi, tak marah orang. Orang Parsi ni, mereka punya civilization a few thousand ahead of us. Ha? So don't play-play. Ha? They are very, very, and they are very nice people. Ha? Orang Iran cukup ramah. Okey, ni kita dah ni dah kan? Saya nak ambil bawang. Bawah je. Ingatlah salad dia tak ada olive oil lah. Ehsan kata kat saya, "Aunty, kalau letak olive oil dah jadi Mediterranean salad, bukan Persian salad." Itu saya nak letak dalam bowl lah. Kat sini. Letak sini saya. Okay, kita ambil semua. Okay, last sekali. Kita letak salt dengan dry mint, pudina kering. Kacau sikit. Dan jangan lupa, salad orang Iran selalunya ada lemon atau lime, ya. Tengok Shirazi salad saya dah ready. Sementara tu, kita nak tengok beras ni dah 7 minit. Okey, kita nak toast dan kita nak buat tadik, ya. Nanti beras kita tadi yang kita rebus 7 minit, kita buang air dan kita toast, eh. Ingat-ingat lah. Mula-mula, saya ambil tiga senduk lah. Tiga senduk. Tak sini. Ingat tak tadi? Saffron yang saya buat ni kan? Tengok. Oh, cantik dah warna dia. Sok sikit ni. Luxurious sungguh lah. Tapi tak apa, Ehsan yang pergi kat saya ni. Tengok. Ha, ni warna natural lah. Bukan warna merapu. Abang duk buh coloring dari botol ya. Lepas tu abang nak mengaku abang masak nasi biryani. Okay. Dan kita ada pula, kita nak kena panaskan periuk ni. Letak minyak neutral oil lah, minyak yang tak bau. Jadi tak payah pakai olive oil. Kemudian kita letak butter. Dah jadi brown butter ni lagi lah sedap. Tengok ah. Sebelum tu, tengok lah. Saya buat macam ni. Ha, kita bagi tepi tu berminyak. Okay. Dan saya letak ni nasi yang saya mix dengan saffron ni. Kena buat tek-tek ni tau, sebab saffron ni mahal, eh. Okay. Kita kacau ni sikit. Ni kita nak bake ni, dia bahagian bawah kan. Lepas tu kita ni, lah ni, macam mana kita buat tadi, hak nasi yang selebihnya kita ambil, kita letak kat sini. Dengar tak bunyi? Tek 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 kan. Kita tekan lah. Tengok ni. Kan, eh? Kita kena buat lubang, eh?
Jadi steam tu boleh. Dan kita letak sikit butter. Okey, macam tu. Ni sikit. Tepi sana sikit. Nanti dia punya apa? Dia punya butter dia tu melt. Dan satu lagi orang Iran, dia akan tudung, dia akan alas tudung periuk dengan kain. Supaya wap yang naik daripada beras tu tak turun balik. Sebab tu nasi mereka tu jadi garing dan sedap. Tengok lah. Kita tudung. Saya ikat. Okey. Jadi kita biar macam ni. Api slow lah. Bila tadi dah dengar bunyi kan. Mana kerak dah mula pun. Api slow selama 1 jam. This is it lah. Lah ni saya nak flip lah. Tadik saya ni. Tengok lah. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Okay, ni lah kata nasi kerak ni. Okay. Kita letak pomegranate. Kita letak zaresh. Kita letak rose petal. Last kali, kita letak pistachio. Macam mana kita nak tahu kata nasi tu jadi tak jadi ya? Kawan Iran saya kata macam ni. Ha, kalau dengar kayak-kayak-kayak tu, jadilah. Shiragi salad pula nak. So tadi dengan shiradi salad kita dah ready. Suka makan si anak kike, ikan kike ma iloi iloi, ikan gelama ma ilai ilai, kaki sakit ma iloi iloi, pulang sama ma ilai ilai. Ada satu si ikan buntai, perutnya kembung semacam kembai. Berintik-rintik berkorai-korai, haram tak laku kalau nak cuai. Ada satu ikan gelama. Kalau perempuan semua suka saya punya resipi hari ini, silalah like, subscribe dan share. Terima kasih.